Yes. Boom, boom. Menang onne. Cempeng. Tak ada soal. Nampak grup tu lo. Nih kita lagi terus. Suaranya ben halus. Di sini. Mana kau sok? Eh, aku kerekam lebih pisan. Sambung pisan gua tidak barbar. Ini sih main apa? Main dah. Ini. Yes. Cekal tengah, ikut cekal tengah. Gede. Lanjut. Keren, diupload malam. Tambah peteng, Reng. Wes wes.